Dalam pada itu, Kementerian Kesihatan menafikan sengaja melambatkan laporan bedah siasat ke atas 12 orang asli di Kuala Koh yang dilanda demam campak baru-baru ini. Tegas Timbalan Menterinya Dr. Lee Boon Chye, pelbagai prosedur perlu dilalui bagi memastikan keputusan diperoleh kelak tepat. As usual, it's not unusually long because other than the post-mortem report involve a physical examination of the body and also involve other tests. Beliau berkata demikian di lobi parlimen. Dr. Lee mengulas gesaan sebuah badan bukan kerajaan NGO Persatuan Pengamal Perubatan Swasta Malaysia supaya kerajaan mendedahkan laporan bedah siasat ke atas 12 orang asli berkenaan.